flashlight, or lantern, or mosquito repellent. Perempuan ni sunyi. Gelap dia tempat ni. Gening air dia, cantik. Dalam tengkuk. Santai kita. Selamat malam geng, jumpa esok pagi. So, sebarang tempahan anda boleh call. Ini rumah unik ni, rumah pokok. Have you met your friend? Ini memang kawasan lubuk. Oh, dalam ni. 80 dengan 70, nanti 80. Kosong. Kami kerja keras hari ni. Dekat tu view. Gunung Jerai. Di kebun strawberry. Oh. Ngigau ke kera? Kera ngigau. Okay, okay. Kami dah sampai di Kanga sekarang, geng. Dah pukul 11:16 malam. Malangnya kami cuba dapatkan hotel penuh. Homestay rasanya dah 20 kali kami call, semua penuh. Hotel, motel 5-6 lah, 5-6 hotel kami dah call penuh. Sini dekat pantai. Jauh. So tengah mencari, geng. Sebab kami sekarang ni berada di masjid ni, satu masjid. Cada nak tidur kat masjid ni. Tapi apa ni, okey tempat ni, cuma tandas dia tu jauh sikit ke dalam tu. So kami nak try tengok masjid lain ataupun stesen minyak lah. Try tengok stesen minyak. Dia tulis situ apa? 24 hours ke apa? Kena tengok juga. 24 hours. Memang malang lah kami ni. Cari tempat penginapan. Ada kosong. Oh, ni sekarang ni ada kat mana ni? Tak ada cilik ni. Head south. Karaoke. Oi. Karaoke. Yo, wei. Oh, ada basikal. Hey, mini kereta ni. Wah, happening ah, Bandar Kanga. Yang tak happening ni kami ni. Kami yang pening. Allah. Kita tidur masjid dah malam ni. Oi. Siaran Jubilee Perak. History Hotel. Okay, akhirnya kami dapat satu hotel. Hotel History nama dia. Yeah, saya excited. Tapi yang ni macam macam gelap. Macam rumah hantu. 11:48. Wow. Okay, we are check in to the hotel for tonight. Tu. Kita tolong bawa ni roti dengan ni. Tempat parking dia kat belakang ni. So, terus ni atas. Ini lah. Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay. Turun bawa balik. Ke sini je, okey. Okey, kami parking kat situ kereta tadi. Mula-mula masuk kat sini. Rupanya bukan dekat atas ni. Dia ada satu lagi bilik reserve. 226. Bilik besar tu. Satu bilik je ke sini ke? Ya, ini satu bilik ya. Ini. Eh, nak letak beg jap. Memang satu nombor. Ha, okey okey. Eh, dah. Sebab ni.
Ui, oh. Wow, hebat. Kita buat dia tak payah kasi saya pun sekatik. Bilik air dia ada shower. Wah, oh, ada hot shower. Ada dua bilik air. Satu bilik air belah sini. Ah, tak ada kaki mak ni. Di sini ada sama juga, ada shower dan tandas sekali. Okey, good. Okay guys, kami dah check out daripada History Hotel. Ini bilik kami sebelah ni je, dekat luar ni. Kami akan menuju ke destinasi seterusnya. Di Gra, di mana? Taman Dura. Wow, this is Arau. Buat taman ular. Dah nampak dah. Kita nak bersahabat dengan ular tak? Tak, masih ikut. Ikran nak main golf tak? Golf? Tu ada club golf. Nak main golf? Besar di Asia. Your destination is on the right. Ada ular ke? Okey, yeah. Okey, okay, tengok. Ambil. Hello, good day. Taman ular dan reptilia. Okey, kami parking jauh sikit ni sebab nampaknya parking dekat dalam taman ular tu penuh, tak ada parking. So kami terpaksa parking jauh sikit. Taman rekreasi Sungai Batu Pahat Perlis dekat dengan taman ular ni, bersebelahan dengan taman ular ni. Dan di sini juga ada camping village. Kanan. Macam robot. I like you like matches. No, tak serious. Pokok yang macam kelapa ni, tak tahu pokok apa. Ini yang boleh jadikan penyapu. Wah. Taman Ular dan Reptilia, Sungai Batu Pahat, Perlis. We are here. Yo. Cepat lalu. Snake Farm. Snake Farm. Reptilia Farm. Mak kamu ambil dulu. Selamat datang. Boleh kita ambil gambar sekejap sini? Oh, mak. Ambil. Mana pula? Tak. Kenapa dah sahur? Hotel tu kepala dia. Dia tengah kenyang. Nampak tak? Tak nampak. Mana kepala dia? Tak nampak. Oh. Keren. Oh, dia duduk depan. Ayah kat sana. Ini ular tedung senduk. Dengaruh fasiatuk. Comel. Mana, mana, mana? Tu terlampau. Belakang. Nampak ya? Wah. Tu, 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 tu. Nampak. Mana kepala? Tak nampak. Boleh dia nyuruh dia tidur.
Dia makan apa ni? Makan tikus. Makan apa ni? Seminggu sekali ya? Seminggu sekali dia makan. Sejak hari Rabu. Dia tengok apa? Dia tengok raih. Lepas tu dia ternampak hidung. Hidung dia tu. Nampak? Kam. Wahyu. Yo. Crocodile. Hi Kati bye. Iguana, iguana. Penat lemah nak angkat rak ini, berat. Oh tu. Suayang angkatlah. Oh, besar. Iguana. Hai, sini. Dia makan apa? Dia makan kangkung. Tengok ya. Crocodile Hunter pun dia kat sini. Siapa nama dia? Steve. Mendiang Steve Irwin. Besar ni dua ekor tu. Raik, Ikra. Ikra, Raik. Tengok ni Ikra. Ikra. Dia nak kucing. Dia besar ni. Alah, dia bersunyi banyak. Hai. Oyen. Ada oyen. Besarnya buaya tu Ikra. Macam apa? Bulu dia lembut ke keras? Keras. Bulu macam, dia rasa apa? Dia macam kalau banyak simpu. Dekur ke? Dia dah sampai di petting zoo. Wah, comel ke? Panas. Lembut. Lembut. Ikra, Ikra, ular. Oh, boleh angkat. Ini albino. Ni dia isi semua ni jenis albino. Albino. Yang tu dia buat pattern. Cik, Angah balik dengan ular lah. Eh, apa pasal sini pun? Eh, apa pasal sini? Baru nampak dia ni saya. Good. Tunjuk good. Masa kecil itu ular yang besar. Dah kat gambar. Masa kecil? Mesti Alung, Alung jealous ni. Alung ni jealous ni. Jenis ni lah. Lain tak boleh lah. Ini soal luar negara. Malaysia tak ada. Oh, ni luar negara ni? Haa.
Tak berani. Eh. Jom, dah masuk ah. Jom. Ha. Ha. Tak mau punya lagi. Rasa apa? Keras ke? Lembut je kan? Lembut. Tapi ha. Tapi apa? Tapi kalau ikan rasa keras. Oh. Okey, jom. Ikan dekat tepi abang. Ikan dia macam tepi. Diam. Diam. Ikan rasa dia. Keras tak? Okay, ikra pula. Ikra pula. Ah, dia wah, so cute ikra. Ah, pegang, angkat dia. Boleh kan dia? Ah, angkat. Ah, pelan-pelan je. Ah, comel. Ah, pegang kot jom ikra. Ah, like. Dah, tengok dekat tu. Ah, dah. Ah, okay. Okay. Jangan bagi dia terancam. Tengok ayah. Ah, dah. Tengok ayah lah. Good. Jangan bagi terkejut. Dia kena pelan-pelan. Dia ambil dia. Angang balik dengan ular. Dia pegang sini je. Eh, petting. Jenis apa? Jinak. Jinak. Eh, nak macam ni? Ikrah. Oh, we do it. Sebab tu, dia tak yuruk budak. Okey dah. Okey, kita masuk dalam lagi. Dekat luar tadi kita dah main ular. Dekat dalam ni pula. Iguana. Albino, burma albino. Pulau Sabu burma. Iguana. Batman. Kau tahu ni? Batman. Iyo, apa ni? Batman. Macam ni? Tak lah. Cik, Batman ni racun ni? Tak boleh pegang ni? Oh, mana? Mana? Tapi dia bukan Malaysia ke? Haa, ni import ni yang kata. Cantik. Mana ni? Pac-Man ni lah. Macam macam ni? Pac-Man Frog. Okey. Cepat. Ostrich. Makan eh. Lepas dia. Okey, satu, dua, tiga. Pegang kuat-kuat, Ikra. Okey, pegang kuat-kuat tau. Macam duduk atas motor, Ikra. Tengok, Mak. Tengok. Okey, pegang kuat-kuat. Ikra, pegang tali, ya. Pegang tali, Ikra. Okey.
Wow, Ikra. Macam takut je. Pati ya, pati berangkat. Gang tadi tu. Gang tadi tu. Ah. Ya. Boleh pegang ni. Boleh raih. Duduk lelok. Ah, kaki masuk dalam ni. Jadi. Mak nak minum. Oh, nak minum. Ya. Oh, mata dia tertutup. Jambul dia kena. Tak nampaklah rabbit tu kena ni. Jom pergi tempat lain. Ah, anak dia. Eh, tu landak eh. Oi, dia lah. Landak, nak pegang landak. Eh, berani. Pegang. Ah, jom. Rasa lah. Rasa apa? Jom. Tanya. Dia pegang ke ni? Boleh. Rasa? Tak cocok, cocok. Tak ada. Dia terkejut. Marah dia nak tidur. Ini mata. Ini dia mata dia. Kat sini dia sembunyi kat sini. Cantik eh. Jauh. Dia tanam kawan. Tanam ni. Ini besar. Yang sejenis lain ni. Ini hamster lain mak. Ini hamster lain. Macam-macam jenis hamster dah. Oh, jatuh dah. Saya buat dia jatuh. Ikut kan hamster. Eh, hamster? Hamster juga. Macam mana dia naik ni? Jebil. Rasa nak mati. Jebil. Jebil. Kita dah tertulis. Niko, Snowy dan Yaya. Ini jenis boleh pegang eh? Tak boleh? Oh, okey. Dia masih ada. Oh. Lain macam ayam dia. Cik, selak sikit nak bagi nampak mata dia. Mana mata dia? Selak. Oh, tu dia mata dia. Oh, tu dia. Oh, ini bukan. Ini ular sawa. Oh, ular sawa. Tidak berbisa. Tapi dia kokak juga kan? Ular laju, ekor merah. Dia gigit sakit jugalah. Oh, ala ekor dia orang lain. Macam mana? Dia gigit luka lah kan. Ular. Ini macam biasa kita tengok ni. Ular terdung senduk Ikra. Oh, dia dah datang dah. Dia nak makan Ikra. Dia jaga. Dia datang. Mana? Come here. Luas taman ular ni. So puas hati bayar dengan RM10. Macam-macam boleh kita macam-macam binatang ada dekat sini. Bukan setakat ular je, macam-macam. Ular rusuk kebau. Hai ini. Tak ada. Ini samsing punya ular. Dia dah masukkan kat dalam ni. Ular telur selar je. Dia macam kulit. Ini misalnya ni. Ui besar tu, dia tengok badan dia dalam dalam kolam ni. Telur selar ni besar. Mana ni? Mana badan dia? Oh, ni dia. Saya. Ayam tu masa besarnya kau. Ayam tu tunggu masa je. Dia berdoa. Sama nasib macam anak dia. Alah comel ni kira. Eh, bye bye. Oh, dia kata hai. Dia kata. Hai. Eh, tidur. Hidur dia. Tok mata dia. Hai.
Hello. Okay. Ya Allah, main ketam dah. Si Raid dengan Ahmad tangkap ketam dalam longkang ni. Dia jumpa. Hai. Please. Hai. Ah, pergi ambil pancing cepat. Raid, ambil pancing eh. Ni mancing si best eh. Kan? Macam mana nak mancing ni? Mancing pun dekat dalam kereta. Mat, pancing mana? Mancing dalam kereta. Wow. Lubuk tu, Mat. Lubuk, Raid. Mat, geli, Mat. Amat sana. Sedap. Manila tu. Kau tak nak durian? Tak nak. Tak suka durian. Sedap dua durian dia. Camping di Nakawan. Gom. Tempat perkhemahan. Situ juga. Saya nak tengok tempat perkhemahan ni. Boleh kan? Oh, okey. Cepatlah nak tengok kita ke mana. Wah, kita ke mana ni, Mak? Dia ada dalam dia ada macam-macam. Nampaknya. Oh, ini dah bang. Tempat kelo. Nakawan Base Camp. Oh, Nakawan Base Camp. Mana ada Nakawan Base Camp ni kat dalam tu? Okay, kami dah sampai dah. Apa nama tempat ni? Entah. Apa nama tempat ni? Air apa? Air terjun. Air terjun apa entah kat sini. Dekat Relih Kangak ni. Okay, kita try tengok pot. Okay, ni dia kawasan air terjun Bukit Air. Air dia tak besar, air dia kecil je. Tak, dia lebih lah. Ha, ni penghujung dia. Ada kolam, air dia tak berapa jenis sangat. Mini waterfall. Renang macam kakak-kakak tu. Wah, wow, Ikra tangkap gambar dengan beruang. Mana? Tengok, mana? Sini. Popcorn, daging black pepper, telur mata, keropok, sos thai, sambal belacan dan sup kosong RM25. Oh, ni lain pula nasi goreng royal special mana dia RM40. Okey, ini dia nasi goreng special dia. RM25. Ada ketam, ada ayam. Ayam kan? Pakai tangan ni ah, Rai nak ketam lagi. Ni apa? Jadi nasi. Oh? Ada kerupuk, ayam, ayam macam ayam chicken chop. Hello, please. Sampai bersandar dah kenyang macam tu eh. Itu yang paling enak sekali. Kira dah pandai suap sini. Okey, lepas makan tadi kami on the way balik ke Kampar. Sekarang kami berada di Changlun. Lebih kurang dalam 3 jam setengah lagi sampai di Kampar.
Okay guys, alhamdulillah kita dah sampai. Perjalanan kami sejauh 807 km. Dan jam menunjukkan pukul 12.58 pagi. Alhamdulillah.